cơm. Nghe mình đọc. Bọc đếch hả? Bọc sẵn. Ajuki kita. Eh, tolong gambar. Ajuki, ajuki. Go. Masih kamu ya? Bang. Masih doa. Abang yang pergi tadi abang sudah. Kuang-kuang ahli. Abang Freddy. Ingat kena reject kita. Tahu dah kena pecat tak ini. Pecat dah. Ya, masuk balik. Silakan. Pengantin belum gambar. Oh, tengah. Si Belen. Kita ni stage-nya. Orang yang ke stage. Apa hal? Kau overshadow apa? Cuba deh. Ai, cepelik aja. Sehal. Berdiri aja. Kau sebelah cek lah sebab sama bah ya, mun. Ai, si cha biar sehal si Belen. Berbaris jak tak? Kau siapa sama cek ujung sekali. KK ID stage. Ai debah siapa namanya tu? Baju. Legal jimik Mas Doh. Aduh, Mas Do, liga jimik. Aku masa ya. Joy. Laju. Pedik ya? Bang, dia rambut. Ya Allah, rambut dia. Dah dipesan. Okey. Di mana lu bikin? Apa hal empat? Apa timpat? Ada 40 kan? Hai. Apa empat? Ada 40. Oh, ada 40. Ingat ku ada 40 tak? Aduh, stop itu. Lagi sekali. Apa one tak cah? Loyal to one woman. Loyal to woman. Ambil dong. Akhir dah kita tu. Laju gi. Okey. Nak cek dulu. Oi. Okey, biar dia nak on dia. Betul. Aiman si nampak. Nampak best top bridesmaid. Bridesmaid on GT. Wow, kau teka. Katanya. Amazing ni. Oh, si cukup si Daya. Aspat pun dah si cukup. Oh, kan Daya kenal kan? Sama kan agaknya. Doakan tidak hujan guys. Pertamina photoshoot outdoor. Ada Yaya sekali. Hai, say hi Yaya. Malu nak. Oh my angel, baby angel. You're my angel, baby. Baby, you're my angel. We are heading to Batu Ten. Dance floor. Apa tadi? Batu. Dance floor. Ada pilot kat sini. Ai. Pilot. Okay. Ada okay?
Equator, Kabel, dan Adi. Dan kami Ichin sebagai pilotnya. Macam biasa, saya dan Yaya is co-pilot. So, tak kubiran Mas Do so segala hilang. Ini kertas tidak ya? Ada belakang kah? Ada pengantin di belakang. Itu pengantin di belakang. Gitu. Convoy guys. Siap habis ke majlis ni orang. Mekdi, Mekdi. Mekdi, Mekdi. Mekdi, Mekdi. Mekdi, Mekdi. Masih berjuang sama pertanian atau shooting outdoor. So, tunggu pasok. Pam. Selfie guys. Kena nyasik ya. Ya, gambar cepat ya. Teruskan. Oh ya, nampak. J5 Mark. Gila, saya letak. Buat tahu. Mini market dulu dah. Nang ada macam. Aduh nangka tepi nu najak empuannya. Nya nangka teh kah? Malunya. Yuhu. Go. In Switzerland. Out in my head looking like chickens. Kami dah sampai kah? Tak tahu betul ke tidak. Woohoo! We in Switzerland. Switzerland baik. Ini ikut pengantin guys. Saya kira gini lagi. Anda ikut sekali. Kami semua dah sampai. Alhamdulillah, selamat sampai. Cuaca mengizinkan, insyaAllah. Mbak Kot. So right now we're at Rikunan Deret at Sungai Sibiu. Deret? Apa lah ya lo? I'm from UK, first UK. Rikunan Deret at Sungai Sibiu. We have a photo shoot together right now. So we bodyguard. Where we go? Stop. Why the big boss? Where are we, boss? Gila guys, kita dah sampai di tempat yang ditujui, Taman Pertanian. Semua kami first time pergi British. Tapi masih lama. Jangan cheese sis. Jangan lupa. Belum sis, lupa. Tak ngak. Tak, kita tengok. Tak ngak. Okay, kita berjalan naik atas tu. I pun pakai heels ni. Makan. Oh, kau di depan. I cannot fast jalan. You want me to run? Dengar. Okay, you go. Oi, slow. Bersama saya, guys. Welcome to the vlog. Welcome to the guys. Adek. Please channel subscribe us. Hey, orang. Abang Jackie speak. This is our captain. Yes. 007 mission. Ingat pengantin lo. Ngembak selepa. Okay, guys. I'm in love. Ikin eh. Wah. Si nampak. Gila. Eh, selepa aku mau tengka. Tama dulu. Tengang dulu. Okay, nah. Pan. Okay, kita sih. Okay. Our vlog as a bodyguard. Fucked up TV. Fucked up TV. Yeah, fucked up TV. Okay, jom. Suasana. We. Hey kakak. The very the kakak one. So, ya rumah. Rumah apa tu? Tu abang Enol. Abang Enol. Rumah apa tu? Aci Ekote. Sipak. Alat tipak nan. Macam ni turun ni. Ya kakak ya situ. Selamat ke, Bom? Selamat tak? Tangga ke? Ha? Hello.
Okay, ni untuk berlangsung sesi photoshoot. Ada bunyi telefon tak? Setahu aku. Enggak ya ya, kena orang pula cerita. Oh, cantik ya ya sia. Du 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 ya. Ta la la. No. Ayah dah pipi pengantin 2.0. Oh. Aku buka lepas je tak. Nyamuk. Video telefon aku ambil tak. Tenggelam. Cukup gambar bom. Ni bom. Berapa juga. Biar hilang dari video. Okey, betul. Kau depan gi. Hei tambah kau. Okey. Dah. Tu lain projek saja. Hei, lama tadi. Hai, apa jalan dah? Dile. Oh, baik mat dah. Okay, next. Sayang, atau pos lagi. Take 40. Ini masih lepas. Kas kita. Ya, belakang. Kalau belakang gila kau ada? Belakang gila kau ada. Yang jauh gila dia ada. Kamu dah nama lagi. Siapa lo? 2.3. Eh, belanggar minat adik kau. Tu apa tu? Video apa tu? Kau ambil. Sini lah. Kena okey lah. Sini lah, teman. Wow. Wow, comelnya ya ya. Cantik bajunya. Cantik oh. Kita dua milih. Kita tak pilih apa. Eh, bermilih bajunya. Comel lah ya. Hujan rintik-rintik, air bergelora. Apa sih? Macam ni lagu ya? Mak beri posen, bapak beri posen. 3 tambah 3 jawapannya 6. 3 lagi 3. Macam pelik je lagu kau tu. Anak beruang. Macam pelik je. Kau nyanyi cantik. Hujan rintik-rintik, air bergelora. Nah, iya je. Betul lah aku. Ni dah. Tiga bu. Tanya pergi sekolah. Ni. Ih, bau ya. Babeku. Apa ya? Dia tahu. Ni ada gebege. Gebege. Encik dah maksud teh. YTJT. Wah. Banyak gila rumput. Oh, ini dah rumput. Ini megang. Tapi ya, itu tidak tajam. Esa. Aku push my best. Kecil lah. Kanda jangan marah. Nanti pada pas tua. Kanda setia. Salah. Itu TikTok ada. Salah. Salah. Tidak aku tahu ya. Handsome-nya. Okay. Handsome dari lahir. Tak tipung. Alah si Pak Nanda. Handsome-nya. Handsome-nya. Di sana tu rumah apa tu? Aku nak kena fikiran tidak hari tu. Oh. Sama. Rumah ayam. Sama kae. Hei. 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 Mek lel bidak. Abidak kafe. Aku. Promot, promot. Lighting depan tu sikit. Ibu nak tengok apa. Okay. Pa, apa klip video? When you're gone. Sabar nga. Kalah nga, kalah. Sini. Oh, ibu dekat tidak lighting. Ibu dekat lighting. Lighting ibu dekat. Ya, ya, ya. Kah? Ni tu kah? Kah? Eh, deh. Ayo, ayo. Tabak kah? Kenapa dikat turun? Merana lu, boy. Oh, gacuk. Ikannya takut. Boleh.
kerja. Apa dia tak? Kerja. Orang kerja. Kerja. Bekerja ya dah. I pergi work. Main? Pergi work. Kau? I tak. I work. I work. I sleep only and get the money. Rich boyfriend. Dan kita true. Oh, tu aja lah. Mau dengan nikah lah. Mau double dengan nikah lah. Mau follow. So hari tu sudah selesai, belum selesai. Dah malam lagi. Kita gigit. Jom, jom. Okay guys, kita dah shooting outdoor dah habis. It's a wrap. Bye. Jangan lupa subscribe, like, and share. Jilat ya. Mari. Ya, baik-baik, apa? Baik-baik, apa?